الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وحبه سبحانه وتعالى أما بعد الحمد لله آه إن شاء الله تسامبون كبدا بربحسا كتاب رسالة الصوم بين الشريعة في والحقيقة يمنى هجيني على ساتة يبولة ada lebih kurang 19 atau 18 hari lagi nak nak kosong Ha. Jadi ha, comel sangat kita sambung eh. Ya. Terus insyaAllah habis kita ni. Soalan yang ketujuh Adakah terdapat syarat-syarat bagi mengharuskan seseorang itu berbuka puasa ketika bermusafir? Adakah ada syarat waktu orang itu musafir untuk membolehkan dia ni buka puasa? Adakah ada syarat? Ya, di antara syarat-syaratnya yang pertama adalah Permusafiran itu mestilah musafir yang dibenarkan kasar baginya Maksudnya kata kalau musafir itu diharamkan kasar dan jamak Maka tak boleh dia ni melakukan okay? Uh, tak boleh berbuka posa ha. Gampu, uh, yang musafir yang tidak dibenarkan kasar Itu musafir yang mana dinamakan musafir maksiat ataupun musafir yang makruh Musafir maksiat macam mana? Musafir yang mana berniat bertujuan maksiat Dia nak pergi satu tempat Berniat untuk melakukan maksiat semata-mata Nak pergi gomusen, nak pergi Wapak umur lagi Maka dengan niat tu Tidak benar untuk dia kosa Dan tidak benar untuk dia ni Memutuskan aa, Puasa dia pada hari itu, Tak aa, Bahkan solat kena dalik ada secara Secara tamam Ataupun musafir yang makruh Seperti mana di satu tempat tu berlakunya maksiat. Niatnya molek tetapi berlaku maksiat dekat sana. Macam tengok bola ataupun sebagai yang makruh juga disebut ulama iaitu musafir yang mana kerana nak melihat muka-muka baru. Eh puas je duduk sini nak pergi tengok tempat orang okay. eh. Ha orang tidak dibenarkan syarak. Itu adalah musafir yang makruh. ia ha, kena ada sekurang-kurang tujuh eh ha, release stress dan sebagainya Itu sekuai-kuai tu uh, Dan sebagainya lah okay. Jadi bila mana musafir tu Yang musafir yang maksiat Maka tidak dibenarkan untuk Mengkosarkan salat dan tidak dibenarkan Untuk memutuskan Puasa dia pada hari itu Ada satu lagi kategori Yang mana dinamakan maksiat tu Bisafar fisafar Maksiat yang mana uh, asalnya tujuan ni tujuan asal dia tubik ni daripada rumah bukan maksiat tapi di tengah-tengah perjalanan -tengah eh, dia nak, dia tukar niat tubik daripada rumah bukan maksiat niat nak pergi nak pergi melancung ya contoh nak pergi ke T Highland nak pergi melancung ya ataupun nak pergi release tension dan sebagainya keluar tu bukan maksiat Tengah-tengah perjalanan ni dia uboh niat Bila mana uboh niat Nawa'a maksudnya nak pergi berjudi Maka sepanjang tu dan bila mana dia Sampai dekat dia, niat dia masih kekal Maka juga tidak dibenarkan untuk Dia main, melakukan kawasan Dan tidak juga dibenarkan untuk dia ni Memutuskan Bosong Tetapi sekiranya di tengah perjalanan ni, tu Dia uboh Sebelum nak sampai kepada kawasan mungkin tu Dia ni Tukar balik tukar balik kepada uh, dia dia bertaubat pada Allah tak maksiat dia tobat sebelum sampai pada kawasan mungkin genting tu dia tobat pada Allah maka kata ulama dia mengambil hukum asal dia ber dia bermusafir maka dibenarkan untuk ni menjamak qasar dan dibolehkan untuk memutuskan permusafiran ini boleh ini perbahasan agak inci tapi tak apalah jadi ada dua dua perbahasa di, di situ. Jadi ada dua keadaan yang benar dibenar kepadanya kosong. Keadaan yang kedua. Syarat yang kedua hendaklah berniat mengambil rukhsah daripada syarak. Kalau dia buka puasa bukan kerana rukhsah maka hukumnya adalah haram lagi berdosa. Haram berdosa. Maknanya kata dia makan ni Juki musafi, dia musafir dia makan. Tak tahu pun rukhsah ada bagi keringan ni. Eh? maka hukumnya adalah berdosa. Ah ha, ber berdosa. Ah ha, walau Allah kata Allah kata wa in kuntum aw man kana maridan aw ala safarin fa min ayyamin ukhra. Para siapa yang berada dalam keadaan sakit ataupun bermusafir maka dia boleh ulang pada hari yang lain. Itu adalah keringanan daripada syarak. Tapi tak tahu pun Jadi dia makin tu bukan kerana ruksah Maka hukumnya adalah berdosa Itu yang pertama Dan kalau orang tu memutuskan dengan jima Pada permusafire, eh, Kerana apa? Kerana saja nak buat Bukan kerana mengambil ruksah Tak niat pun ambil ruksah Maka diwajibkan kepada dia Kafarah Kena kafarah juga Ini berat eh Wajib berniat ambil ruksah Wajib-wajib Okey Disebutkan dalam kitab Bushra Al-Karim bahawa berniat mengambil rukhsah itu ketika berbuka puasa bagi orang musafir dan sakit adalah wajib. Wajib hukum dia. Uh, wajib tidak tidak sunat dan Hukum dia adalah wajib. Okay, syarat yang ketiga hendaklah permusafiran itu berlaku lebih dahulu daripada berpuasa seperti bermusafir sebelum fajar ataupun you musafir manis sebelum lagi. Ha. Jadi sebelum subuh ni dia tu baik dah pada kawasan mukim. Okay. Jadi dia pun musafir sebelum masuk subuh. Maka dibenarkan untuk dia ni Uh, pertama boleh untuk mau memutus ke puasa dia pada hari tu boleh buka puasa dan yang kedua kalau dia bermusafir pada hari Jumaat tidak di uh, maksudnya ti, boleh lah untuk dia ni tidak mencari hari Jumaat pada hari itu boleh uh, kerana dia masih berstatus musafir ah uh, boleh jadi syaratnya mesti keluar daripada kawasan muking sebelum daripada waktu subuh mesti itu dia ah uh. Tapi macam mana kalau orang ni pergi musafir pukul kena setengah pagi ataupun pukul tujuh pagi. Bermakna selepas masuknya fajar, selepas masuknya subuh. Maka hukumnya tidak dibenarkan untuk dia ni uh, uh tinggal ke Jumaat dan tidak benar untuk berbuka puasa pada hari itu. Melaike darurat. Kalau darurat maksudnya lapar doa oh, ni, lapar doh, do uh, pada waktu tu sahaja dibolehkan syarak disebabkan darurat bukan disebabkan rukhsah disebabkan darurat ha, okay. namun dekat dekat niat yang penisyarat yang ketiga ni mesti keluar pada sebelum fajar namun ada pendapat kedua dalam pendapat mazhab syafi'i iaitu pendapat alimah muzani anak anak murid kepada alimah syafi'i menyebutkan bahawa orang yang mana Musafir selepas pada subuh juga Juga dibenarkan untuk berbuka puasa juga Ini pendapat yang kedua dalam mazhab Syafi'i pendapat Alimam Al-Muzani Anak-anak murid dia Okey Ayah Mhm. Betul. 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 Apa ah, nama Ah itulah. tu. Wajib mengambil rukhsah dengan ada niat. Tu kena ada niat wajib hukum dia. Ditelukkan dalam kitab Bushrul Karim, Bushrul Karim uh, syarah kepada Muqaddari Mahdramiyah. Ha uh, kita agak tebal pula. Okey, soalannya kelapa. Eh? Bagaimana pula dengan seseorang yang sentiasa bermusafir? Sepanjang tahun, adakah dibenarkan baginya mengambil rukhsah? Dia musafir sepanjang tahun. Hal hal musafir, boleh tak dia ambil rukhsah? Sebab kalau dia kali buka puasa, jadi tak ada masa nak kodak Tiap musafir somo, sebab musafir adalah satu keuzuran yang diringankan di, di, di syarak. Okey. Menurut pendapat para ulama seperti al-Imam Rusyqawi, al Sayyid Abu Bakar Syarta dan al Abdul Karim tidak dibenarkan bagi seseorang itu yang sentiasa bermusafir mengambil rukhsah. Apa tak ni? Ini kerana jika dibenarkan mengambil rukhsah, maka akan tergugur baginya kewajipan puasa setiap tahun. Jadi dia ni contoh, dia ni manubah. Bagi manubah hari-hari musafir ni. pergi sana ke Kelate, ke Aceh, ke Kelate apabila nak puasanya. Jadi dibenarkan sokmo dan dia dia pun safir tu sebelum pada subuh sokmo. Jadi berstatus musafir sokmo. Boleh jamak qasar sepanjang tahun. Dan kalau dibenarkan kepada dia untuk buka puasa, maka tidak ada waktu untuk dia ni qada. Ha, tak ada. Okey. Namun jika dia berniat dan berazam menggantikan semula puasa itu pada hari yang lain di dalam permusafirannya maka hari, harus berbuka puasa pada Ramadan tu Boleh buka Dengan syarat dia berniat dan berazam nak qadak Walaupun dia dalam bersetah Musafir ha, tu wajib Namun dari ka kaedah ulama' Kaedah usul fiqh dari ulama' Ulama' sebut apa dia? Tarkur ruhsah ti Tarkur ruhsah Tarkur ruhsah Aula fi kathirul ibadah Fi kathirul ibadah Meninggalkan ruhsah adalah lebih aula dalam setiap ibadat. Ibadat mana-mana pun Rukhsah ni Malik kata Kena tinggal lah Contoh kata dia Kita ni setiap hari Masbuk semaya Eh, rukhsah tu apa? Tak imitan ke semaya Fatihah Rukhsah Jadi, aulanya Tidak begitu Contoh lain Rukhsah kita pakai khuf Aulanya Tak pakai khuf Sebab basuh kaki lebih Lebih malik Kalau khuf Kita capu atas Atas khuf ya ha. Aulanya meninggalkan rukhsah ni kaedah ulama eh. Okey. Soalan ni ke sembilan. Jika seseorang itu jatuh sakit, adakah perlu baginya berniat puasa pada waktu malam? Ha, nah, kalau dia jatuh sakit. Dia kena tengok perinci lah Sakit tu waktu bila dan adakah sebelum subuh ataupun selepas, selepas pada subuh? Ada kena ada perinci dia. Okey. Permasalahan ini perlukan kepada perbahasan jika seseorang itu terkena penyakit yang berterusan siang dan malam. Siye, sakit malam pun sakit. Maka tidak be, tidak wajib baginya berniat puasa pada waktu malam. Sebab waktu malam pun sepanjang hari pun sah, sakit pun pak je sakit. Maka pada waktu malam tu tak wajib, tak wajib berniat sebab orang sakit ni dibenarkan ambil rukhsah. Ha, boleh. Ha, boleh tidak tidak berpuasa. Okey, itu syarat yang pertama. Jika yang kedua, jika seseorang itu terkena penyakit yang tidak berterusan. Contohnya seperti demam berat yang datang waktu waktu demi waktu. semasa demi semasa. Okey. Demam itu mari sikit-sikit, kadang-kadang mari, kadang-kadang tak. Jika demam tersebut berlaku sebelum pada subuh, diharuskan baginya tidak berniat. Ha, berlaku sebelum pada subuh sebab dia ni tidak tidak tahu bila mari, mari demam dia tu kadang mari kadang tak dia ada penyakit lagu tu ha. maka boleh untuk dia ni tidak berniat pada waktu malam tu namun jika demam tersebut berlaku setelah pada subuh maksudnya waktu malam ni dia segar Lepas pada subuh tak tahu pukul apa? Pukul 8, pukul 9 pagi Maka wajib baginya berniat sebelum pada subuh tu wajib niat. waktu bangun sahur tu kalau dia rasa sakit waktu subuh waktu sahur tu maka boleh untuk dia tidak ber, tidak berniat. Tapi waktu sahur tu segar. Sahur tu segar. Maka wajib untuk dia ni berniat. Ha, mudah tu kita lama dah. Ha okay. Al-Imam Jurdani rahimahullah mengatakan bahawa Beliau tidak menyumpai penyataan para ulama tentang masalah ini kepada orang tua, wanita hamil, wanita menyusu. Secara zahirnya, mereka juga tidak diwajibkan berniat pada waktu malam kerana berterusan dengan keuzuran. Jadi orang yang tersangat tua, penyakit yang mana tidak harapan sembuh, orang wanita yang hamil, wanita yang menyusu, maka orang ini pun juga tidak diwajibkan untuk berniat pada waktu malam. Ha, boleh kali tak berniat pun sebab dia ni berada di dalam ma'dzurah di dalam ka'dzur ya zakar pandangan ini masih perlu kepada perbincangan yang terperinci lah masih kena ada perbahasan okey bagaimana pula dengan orang yang bekerja dengan pekerjaan yang berat pada waktu siang hari Ramadan adakah diharuskan bagi mereka berbuka puasa adakah wajib baginya memilih pekerjaan yang lain orang ni agak kerja buruh buat kerja rumah ni eh? Ramah, orang kita pun ramah juga Okey, di sini berlaku khilaf di kalangan ulama. Khilaf di kalangan ulama. Okey, pendapat yang pertama. Disebutkan oleh Al-Imam Asy-Syarqawi rahimahullah bahawa harus, ini pendapat pertama. Harus bagi seseorang itu bekerja dengan pekerjaan yang berat walaupun dimudahkan bagi mereka untuk bekerja pada waktu malam. Eh, awak ni boleh kerja waktu malam ni. Eh? Maka kata Imam Syarqawi Boleh untuk dia pilih waktu siang hari Dan tak perlu pilih kerja lain Dan boleh untuk dia buka Buka puasa ah, oh, Boleh Ini pendapat yang Yang pertama Nah. Ha. Macam. Tapi kena qadak lah Tapi kena Kena qadak Dan tak boleh lah Maka tu Macam pelahak ni Dah da halal boleh Maka Maka kesiakat macam tu Hukumnya ha. tak Tak boleh juga Dia kena Kena ad-darurah tu tuqaddaru bi qarariha. Darurah yang ada tu kena ambil dengan sekadarnya. Tak boleh ambil uh, lebih pada tu. Okey. Pendapat kedua, pendapat Imam Ibn Hajar uh, Al-Haytami dalam kitab Tuhfah menyatakan bahawa diharuskan mereka berbuka puasa pada bulan Ramadan jika tidak mungkin bagi mereka bekerja pada waktu malam. Kalau dia tak boleh kerja waktu malam, Barulah ia boleh buka pada waktu waktu siang. Tapi kalau ia boleh kerja waktu malam, maka haram untuk dia buka, buka puasa pada waktu waktu siang. Ha, ini pendapat Al-Imam Ibn Hajar. Ha, ini khilaf di kalangan ulama. Namun uh, contohlah uh, jadi kita boleh ambil, ambil pilih mana-mana lah. Kita ambil mudah ke okay, iaitu pendapat Al-Imam Syarqawi boleh dia ni bekerja pada waktu siye walaupun dibenarkan kerja waktu malam kita ambil pendapat tu jadi walaupun begitu dibenarkan bagi mereka berbuka dengan kadar darurah sahaja bukan berlebih-lebihan makna darurah adalah untuk meneruskan bekerja lagi bukan boleh makan sate lah apa nak nak lah, siapa siapa nyedak <laughs> dengan sekadarnya saja ha, untuk meneruskan hidup untuk bekerja lagi pada waktu tu barulah Dibenarkan sya'a Baru boleh ha. Dan tidak wajib baginya memilih pekerjaan yang lain Lebih-lebih lagi jika pendapatan yang bergant Jika pendapatannya hanya bergantung kepada pekerjaan tersebut sahaja Kalau, kalau kita tengok kisah ulama'-ulama' dulu Ulama'-ulama' dulu nak masuk pada Ramadhan ni Dia sipir dulu ni duit ni, harta ni mah berok ni sipir dulu supaya duduk dalam bulan Ramadan ni tak ya kerja boleh boleh manfaat untuk ibadat saja ha tu sepatutnya ulama dulu lah tapi kalau kita ni payah lah tak kira nak cuti sebulan ah oh, pakai cuti lah kau juga oh umur kita tahu oh dah lagi ha, oh, kerja bulan Ramadan je untuk oh. makin setahun. Oh. Wallahu a'lam bis ada soalan. soalan ke sebelah Soalan ke sebelah Ada 32 soalan InsyaAllah kita akan sambung lagi pada Allah Wallahualaikum Esok eh, adalah Jika seorang telah berniat puasa wajib pada waktu malam Kemudian dia tidur Setelah itu dia tersedar Sebelum terbit fajar Adakah perlu baginya untuk mengulang semula niat? Ha, kena ni ulang mula ke tak? Ha, InsyaAllah kita akan faham Di sini ada dua pendapat ulama Ada dua pendapat ulama kat sini إن شاء الله كده كيف والله أعلم